Baik, bekas atlet karate negara R. Puvaneswaran sah dilantik sebagai jurulatih skuad karate kebangsaan. Pemenang pingat emas sukan Asia sebanyak dua kali itu ditawarkan kontrak setahun oleh Persekutuan Karate Malaysia, MAKAF. Setiausaha Agung MAKAF, Datuk Nur Azmi Ahmad berkata, petunjuk prestasi utama KPI jurulatih itu ialah mempertahankan status skuad karate negara selaku juara keseluruhan pada Sukan C di Hanoi hujung tahun ini. Puvaneswaran, 46 tahun, akan menggantikan ketua jurulatih Ali Reza Soleimani dari Iran yang kontraknya tidak disambung. Menurut Datuk Azmi, antara Puvaneswaran serta dua jurulatih sedia ada, S. Mahendran dan Alexander Arlanto, seorang daripada mereka akan dipertanggungjawab untuk memastikan atlet negara layak ke Sukan Olimpik Tokyo 2020 Julai ini. Sepanjang kariernya sebagai atlet komite negara dari 1990 sehingga 2010, Puvaneswaran pernah mencipta banyak kejayaan, antaranya pingat emas pada Sukan Asia 2002 di Busan, Korea Selatan dan 2010 di Guangzhou. Beliau kemudian menjadi jurulatih kem kebangsaan bermula 2011 hingga 2015 sebelum membimbing skuad Thailand bermula 2017 hingga 2019.